Mari, dimdim untuk kau dan kau jadi tak kamu marlena. Sila nama nama ada tempe kasih kau wajib nol tak kamera kasih tak kamera aji kau wajib zor si. Ani mana kasih mereka? Ani mana orang tu miskin yang mana dapat tak? Hey. Mana semua ajar le? Baru ini sahni kena warfakati. Mana sih warfakati? Kanum. Kanum. Mati di sini mau lagi di sini kan kamu udah tuh kayak nanya mau zat atau kayak di mana nih? Mati di Dim di mana? Oh, si. Hei, Gunung. Nur, mana hari mana kau masih bisa makan agak umbar ini kan cepat tu. Akan apa kawan? Ya, mana yang kau jalan juga? Abi. Hei, Hudson. Mana tu? Nampak tu, Emiran, Iran dia besar, Iran dia macam cerah kau. Hei, ini apa? Mana kau pernah tanya? Mari. Kongkola tak? Sen? Makina ni wandor yang juru huruf hap bayi nabbo. Kau sen ni? Boleh. Maa ibu wakana yang mandi kira curah kan akam cili. Eh, kau sen? Sen orang? Abe, naku ma? Maa ada imsa tak kasi njir tu. Sen orang? Sen tu? Naku ma hati? Naga hati? Akam nanti wari mana? Akam naga? Naku ma? Bayu ma? Bayu ma? Naku ma hati akam nadara? Naku ma hati? Bayu ma? Bayu ma darpa? Maa ni mana sakeja patadu mana kuatir kan? Kau sen? Dari? Darpa, ta. Tak. Mali orang kan ada bukan? Mali mengudon injil sini lalu. Anak jero ya nama. Mali boleh jawab tadi aja. Mana kau lupa dia sih kita bahas itu mana ubra. Ada kena kena tu. Mali kalau anak dah jero pun apa dah? Ya. Jero pun apa dah? Serat dekino umni kia dume. Warna kau serat kita itu mana kena iya. Mali kuni hari mereka tu kita. Kau tu tu injil sari engkau, engkau. Mari ila kawen tani bayar ini bayar ini bayar mari mana kena kecap mina pula te jumo kan yo lah ah ila ki ra ko ara ara ento kot ya ara kot enta una baba da mari mari lak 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 mari ya mari no de mari no ara mana wa Mari, si, mari.
نجيتي دبيتي كل دب نجيتي بيجا دب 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 Kurban aku nanti tak bata mana fincane, eh dimdimu ni rumah beku deh ti. Bade bade bade, wano fincane kerana aku do tu bek tu wano nanti wan berada tak kerja sah kurban aku. Bade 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 bade, abat tu kian tulfat. Abat tu kian watare. Entah, fincane. Bade makarabi ya kada. Bade makarabi ya kada, habi ya kada. Nah, tahu ga? Nur, ore, nur terus deh. Nur cai, pincai tak? Nur terus, cai, pincai deh. Kurban sah, nanti. Nanti dia betul betul. Nanti. Masih kan cik? Nanti betul. Nanti mah. Jumdi mah kata cik, kalian saya kata jumdi mah. Kalian akan antur berakas rakas cik, maka. Nanti. Saat ini kata, nanti betul betul betul. Nanti mas ini jara. Jumdi mah ke kanan ke, kaya maka. Mati, mati, mati. Mati, marakan mati. Mati, mati, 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 mati. Tanggal, kau itu tanggal tu pakai. Idris, Ben juga, segala ini. Boksa, kau tu mes. Anu pare? Kau tu he. Doktor mana nama nama anda ni? Eh, cara nama yang ti? Maka anu pare. Nama nama si tenaga kerja kita. Kau tu. Nama nak guna apa pun di mana dia ada di sini tak kerja tu le. Kau bini, kena sendiri. Bantal cepat. Eh tak, tu bini boleh dah lagi. Bantal cepat. Sok cepat tu bini. Kau bini ending di mana tiar? Karena tu mana fikir ti? Akak tu di hutan ni rumah rumah ti dan ni kita tanya. Lepas nama ibu tanya ti asal. Mana kita nak cuci rumah? Eh, mana pencari? Mana aku nak garis tay? Mana pencari tu? Mana mana? Kami. Kini mana mana aku nak garis tay? Mana pencari tu? Karena kita tu mencongkar. Mana aku mana pencari tu? Dulu negara berarti mandar. Ku mana pencari tu? Kuriku. Uru. Ku lihat aku mana? Sangkar mana? Askeh tu mau sangkar. Sangkar apa? Mana mana kita tuntar? Askeh tu tu. Hiri lantar dulu. Uru kandem tu. Mbak tu kita agak hech. Dan ni yang kalian lantar. Negara tu bu. Nama aku. Mana biar nama pencari? Mari, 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 m